Hari ini kita akan belangkon akan buat sekolah-sekolahan. Apa tu? Tengoklah belangkon jadi ke tak. Kalau orang follow banyak-banyak, saya akan buat banyak lagi nama-nama sekolah-sekolah belangkon. Tengok ya. Jadi ke tak? Let's go. Hari ini pertama sekolah. Saya nak jumpa siapa dulu jumpa Marissa dululah. Marissa kan dah ada kelas, saya rasa. Ni kan baru pertama sekolah. Saya pergi dululah. Ni kan pertama kali aku masuk sekolah. Kan dah seminggu cutinya. Aku mau jumpa siapa dulu ya di kelas aku ini. Jumpa Habib, aku Haikal aja. Kan Haikal kan kawan baik aku. Saya dah sampai dari kelas. Saya tunggu Marissa lah. Marissa kan kawan baik saya. Marissa kan kawan baik saya. Bila dia nak datang ya, saya tunggu je lah. Marissa dah datang. Awak duduklah. Aku ni dah lama jumpa kamu. Aku pun lama tak jumpa kau. Kau buat apa masa cuti seminggu hari tu? Sebulan. Seminggu lah. Seminggu. Aku lagi WhatsApp dengan Habib. Oh, WhatsApp dengan Habib. Saya tak balas WhatsApp kau Marissa kerana Laura pergi hotel. Tak apalah, saya nak pergi dekat tandas dulu. Ini kan sekolah pertama kali. Aku masuk kelas jumpa Bella lah. Kan kawan aku kan. Yang lain kan tak suka aku macam saya ingat ada kawan saya kerana saya dah naik kelas. Saya kena saya yang dulu je. Saya kena saya dulu je. Nama dia dulu masih jam 4 di kelas dengan saya. Kelas B, 4B. Nama dia Bella. 5G dah saya kelas dengan Bella lagi. Saya dah pergi dari kelas dengan Bella lah. Aku sapa dulu dalam kelas. Bella tak mari lagi. Bella dah datang. Duduklah. Aku mau buat PE. Kau suka PS macam Bella. Bella. Kau kan dah dapat banyak Bella. Kan aku mau rajin belajar. Ini kan baru pagi jam 7 baru. Mau belajar. Pak guru pun enggak ada lagi. Biar aku Kenapa? Wow. Kau tulis nama Marissa. Marissa kan 5B. Kan aku kan sahabat dia juga. Dulu sekarang kita kelas dengan Bella. Kan? Bukanlah. Marissa? Marissa. Bella awak selalu saya tukar. Jadi ya. Nanti saya kena marah Pak Guru kerana hari tu saya panggil Pak Guru Bella. Kerana kita kan sahabat. Selalu panggil Bella saya. Saya nak pergi dekat keluar sekejap. Saya nak pergi main dengan Haikal sekejap. Boleh? Kamu ini hari-hari kena di aku. Tak nak pergi dekat Haikal sekejap. Awak boleh menulis lah. Okey. Okey. Aku mau. Bye-bye. Okay, aku mau jajan dulu. Nak ikut? Kau mau Nak bawa pergi sekolah? Kan aku dah PN-nya F. Okeylah. Pergi dulu. Aku mau PN. 3. Hai Kak. Yuklah. Belajar dengan kau ke Bella? Ya, kan. Habib mana Habib? Habib tak dia pergi cek tadi. Awak ingat ke saya? Saya Haikal. Aku ingat Saya kan dulu kan bukan sekelas dengan awak. Saya 4G. Ini dulu aja. Oh, kita kan sama. Bolehlah. Tu saya rajin belajar. Tapi kamu miskin ya? Iya. Saya orang miskin. Pokoknya bukunya dirobek. Bukan tu nak robek. Tak apa duduk aja. Tunggu deh. Aku malu. Tak apa deh, malu pun. Kalau ada orang ejek kamu, aku kan masa hari tu kan ada orang ejek aku di kelas 11 5B kan. Nama dia Haikal juga. Tapi dia baju sama dengan aku. Kamu jangan risau deh. Dia orang kaya tapi Haikal itu dia pakai sokok. Saya tak ada sokok. Saya nak minta dengan Pak Guru lah sokok.
dengan pasukan baru boleh tak, Bella? Kalau Habib mari cakap ya. Banyak kali, Nun. Okay. Bella, saya dah jadi kaya. Wow, baci. Pak Guru tukar baju saya warna merah macam kau. Wow. Lepas tu Pak Guru bagi sokok baru dekat aku, Bella. Sorry. Aku jatuh. Awak ingat lagi kan? Saya kan Haikal. Ingat lagi. Saya kan orang susah. Sekarang saya dah orang kaya. Pak Guru bagi saya baju yang Fira dengan bagi duit $1 milion. Kenapa? Lepas tu rumah saya Pak Guru tukar keris. Selamat saya. Saya alhamdulillah. Kenapa itu? Mereka lihat kamu, bukan dia enjek kamu, Kak. Tahu dia mau kawan dengan aku. Sanalah. Kau tak boleh kawan dengan aku. Sorry lah Haikal. Saya tak sengaja. Apa sih kamu Haikal? Lari. Kamu kan ejek aku. Korang susah pergi. Aku gak sopan dengan kau. Kau tak sopan dengan aku. Pergi. Ya. Sorry lah Haikal. Saya kebesar. Tak payah. Saya kawan dengan Bella dengan Habib je. Dengan Sofia. Sofia kan dia pindah sekolah. Ingat saya. Dengan tak tahu dah nama dia. Siapa lagi? Apa kau bawa nama seorang lagi? Apanya? Bella. Salah. Isdina. Oh, Isdina. Marisa kamar lagi deh. Marisa jugalah. Aku mau menulis. Pak Guru tak tukar buku baru dekat aku. Apalah. Kamu hukum juga buku yang itu. Dah pukul 8. Ayo ke kenteng. Pak Guru dah mari. Aku puasa. Bukan bulan puasa raya dah ni. Kak, aku kan kena daki Pak Guru bagi duit dekat awak. Saya Haikal nanti dulu dah. Kan Pak Guru kan dah bagi duit banyak dekat kau. Okay, thank you Pak Guru. Nah Marisa, Pak Guru bagi. Terima kasih ya. Tengok duit raya awak. Wow. Duit raya ni cantik dengan Pria, awak nak buka ke? Bella cakap apa? Dia nak Kak mau buka. Okeylah Bella cakap macam tu. Pak Guru izin dekat saya pergi minum air, isi air boleh? Okay, thank you. Marisa, awak ganti puasa ke? Iya. Oh, hari tu awak dah puasa sehari kan? Saya pun mau sehari. Saya nak pergi dulu. Esok saya ganti puasa sebab hari ni saya lemah sikit. Dekat sana itu bilik guru. Marisa, saya isi air coklat. Pensel kau jatuh. Ambillah nak Bella. Terima kasih ya. Aku mau pergi bagi kek dulu. Oh, aku tak siap lagi. Bella pergi dulu ya. Saya akan buat kerja sekolah. Percaya letak dekat sini lah. Boleh? Okey. Kau letak sini. Ambil kek kau je ya. Aku dulu. Aku duduk atas kerusi kau ya. Kerusi aku kan patah hari tu. Ya. Aku takut. Wow, dapat A+. Okey anak-anak, bangun. Boleh pergi rehat. Cikgu, ini baru pukul 9. Ayo, pergi rehat. Aku puasa dia. Sebelum kamu puasa kan? Ya, kamu puasa. Sekarang. Marisa, awak dapat berapa? Dekat sini lah. Aku sedih kerana aku dapat 9. B? Iya. 9B je? Aku dapat ini kertas press aku. Tengok ni. Aku dapat C. Aku dapat 3C. Kenapa Marisa awak tak nak kawan dengan saya? Tega sekali kau. Saya kejar kau. Ya. Hey.
saya Habib ni. Kenapa? Saya Haika. Kenapa? Haika yang itu yang sombong, dia konjok aku. Tak payahlah sahabat dengan dia tu. Saya kata kenapa sahabat dengan dia. Saya Haika baik. Tu Haika jahat. Dia sombong kaya. Marisa, saya dah kaya. Dia punya. Alright, yes friend. Ni kita tidak best friend lah Marisa. Jom pergi dekat Bella. Yuk. Marisa, Bella. Duduk. Apa tu? Yang Marisa jatuh. Dia yang orang kaya tu. Dia koyak. Ni saya tak nak tahu dengan Marisa. Aku tak nak kawan sama Marisa. Dia seorang yang sombong. Tak apa. Dia tak kawan dah dengan Haika jahat. Adik koyak. Kenapa? Nanti saya cerita. Haika yang jahat tu, yang kaya sombong tu, dia sepak Marisa. Kawalah dengan dia ya. Dia kita pergi cari dia sampai dia jatuh. Yuk. Dia seorang sombong. Tak apa. Pergi dekat sini. Mari. Aku malas sih. Aku kena pergi. Aduh. Marisa. Kau Haika kawan sama Marisa. Aku sangat sedih. Kenapa Marisa? Kamu ini Bella. Saya pergi jam dekat Marisa, Bella. asyik. Kenapa? Kenapa tadi ni sini? Pergi sana, kawan dengan Marisa. Pergi kawan sama Marisa. Saya minta maaf. Adik tolak Abel. Tega sekali kau. Ya. Kamu usah tulis sama aku lagi. Aku pergi duduk samping Haika yang jahat itulah. Ya penting. Saya lagi nak ni kemaan dan Bella lah. Bella baik hati. Bella kan baik hati. Aku rasa dah tak nak lah kawan sama Haika itu. Haika kan sombong. Haika kan sombong. Betul tu Marisa. Kenapa awak nak kawan dekat sebelah tu? Biar aja deh kalau aku suka. Tak boleh. Kamu suka kan? Dia kan baik hati Bella. Tapi Haika yang sahabat dengan Bella tu kan dia putus. Dia kat mana? Tak tahu. Filan. Kenapa sih? Aku sangat marah. Aku nak ambil buku Bella lah. Kau. Marisa, kenapa kau tak nak kawan dengan aku? Sini kau masuk di bilik. Help me. Bella, aku duduk bangku dekat kau ya. Kerana bangku aku dirampas Haika. Tidak ada. Okey, Marisa, kita... Okey, Bella. Kita jadi sahabat yuk. Mana sokok aku? Rokok kamu ambil sama Haika itu. Aku nak pergi dekat dia. Haika, kembali sokok aku. Ini sokok kau. Ya. Sokok kau yang itu, yang guru bagi. Aku duduk dekat Bella. Kenapa kau jahat dengan Haika? Dengan Bella. Haika pula dah. Saya dah marah Haika. Awak dah dengar kan? Bella. Aku suka ini. Aku tak tahu apa ini. Haika, jangan kacau. Jahat punya Haika. Dia kacau kita, Bella. Tak apa. Dia menekis. Kling. Pak Guru dah balik ke? Iya. Ini udah sore. Ayo Bella balik. Udah sore ini. Ayo. Aku anak guru. Anak guru itu anak guru. Bye-bye. Guru, ibu kau dah panggil. Jom tunggu dekat bangku. Bye-bye. Okay. Bye-bye semua. Bye-bye semuanya. Terima kasih. Balik dulu.